Assalamualaikum. Jadi dalam video sebelumnya saya ada terlupa saya nak cakap apa. Jadi saya sambung dalam video ini ya. Jadi sebenarnya apa yang saya nak cakap adalah kadang-kadang kucing anda ini dia sebab virus sekarang ni nampaknya dia bukan biasa-biasa ya. Kadang-kadang dia kucing sakit tu terlalu teruk ya. Dia masalah kucing sakit tu teruk sangat ya. Biasanya kalau macam saya, kalau kucing saya bagi air minuman berubat macam saya kongsi tu, saya bagi ya. Biasanya dia okey lah ya, dia dapat mencegah daripada penyakit kucing ya. Biasanya lah ya, biasa. Tapi kadang-kala kucing tersebut dia virus ataupun penyakit dia tu memang dia kuat sangat ya. Dia penyakit dia kuat sangat. Jadi apabila berlaku macam tu, di sini saya ingin berkongsi cara untuk merawat kucing yang sakit kuat sangat lah ya. Yang sakit kuat sangat ya, yang dalam video sebelumnya saya lupa nak sebut pasal ni lah ya, saya lupa nak sebut. Jadi apa yang saya nak sebut dalam video yang saya tak sebut dalam video sebelumnya adalah, dalam video sebelumnya saya ada sebut ya tentang bagaimana untuk tahu kucing itu mula sakit ya. Bagaimana untuk tahu kucing tersebut mula sakit ya. Tanda dia mula sakit ya, iaitu apabila dia keluar selaput mata ya, selaput mata putih. Jadi itu tandanya dia mula kucing ada penyakit lah ya. Walaupun masa tu mungkin dia belum teruk lagi, dia masih aktif, dia belum teruk lagi, dia masih lalu makan apa semua ya. Tapi dia masa tu sebenarnya dia sudah mula untuk sakit ya. Tidak mengira lah sebab parasit ke, sebab masalah paru-paru ke, sebab sel semua ya. Virus kucing yang biasa dia serang paru-paru, dia menyebabkan sel semua ya. Kalau sel semua yang biasa dia mudah sembuh sahaja ya. Kalau sel semua yang biasa ya. Jadi kalau biasanya kalau sel semua yang biasa, kalau anda bagi tu walaupun dia masa tu telah sakit ya, dia masa tu dia tak lalu makan apa semua, kalau yang biasanya anda bagi dia, insyaAllah dia boleh sembuh dengan segera ya. Kalau anda bagi air rebusan pohon semalu yang saya ada kongsikan sebelumnya lah ya, anda bagi dalam sehari dua pun anda dah dapat nampak dia punya kesan ya. Tapi kadang-kadang kucing ini penyakit dia teruk sangat ya, melibatkan paru-paru dia dijangkit dengan teruk ya, sehingga paru-paru dia terjejas. Jadi bagi sebab itulah saya sebut ya, kalau yang kes macam ni anda perlu lebih baik anda tahu dia daripada awal-awal lagi ya. Apabila kucing tersebut keluar selaput mata saja ya, yang biasanya dia tidak keluar lah ya. Apabila dia keluar selaput mata saja, anda terus rawat ya. Terus rawat macam ni ya, supaya dia peluang untuk hidup lebih tinggi ya. Dan dia punya, saya akan sebut dia punya step by step ya, step by step. Tapi ini pun kalau kucing anda yang sudah sakit pun anda boleh buat lah ya. Tapi kalau kucing yang kadang-kadang kita tak tahu dia sakit dia macam mana ya. Jadi kalau kita awal-awal lagi kita rawat, dia peluang hidup akan lebih tinggi ya. Walaupun kita lambat dia untuk sembuh tu berhari-hari, kita perlu bersusah payah untuk habiskan masa untuk merawatnya, tapi dia akan sembuh ya kalau walaupun sakit tersebut teruk ya. Okey, di sini saya akan sebutlah cara-caranya ya, yang mana dia melibatkan yang pohon-pohon ubat yang saya
ada kongsikan dalam video saya yang terdahulu juga ya. Pertama sekali, sama ada kucing besar ataupun kucing kecil ya. Kalau kucing kecil ni yang lebih daripada sebulan lah ya. Biasanya kucing yang kurang daripada sebulan ni dia anda biasanya lebih baik kucing yang kurang daripada sebulan ni anda tak boleh bagi ubat apa-apalah, sebab kucing yang kurang daripada sebulan ni dia minum susu dia ya. Tapi sini saya tak bukan untuk kucing yang kurang daripada sebulan ya. Jadi kucing ini untuk yang lebih daripada sebulan ya. Jadi untuk kucing yang ini, sama ada kucing besar atau kecil, mula-mula sekali apa yang anda perlu buat adalah apabila anda nampak kucing mata anda keluar selaput tersebut ya, mula-mula anda bagi daripada air rembusan pohon semalu ya. Anda bagi air rembusan pohon semalu sekali sehari ya. Anda bagi sekali sehari ya, jangan bagi lebih, anda bagi sekali sehari saja ya. Walaupun sebelum tu mungkin anda sudah ada bagi air minuman kucing, air minuman yang dicampur dengan air rembusan pohon semalu, mungkin anda sudah ada bagi ya. Tapi kalau dia masih sakit tu, itu bermakna dia virus tu bukan biasa-biasa ya. Jadi di sinilah anda perlu menyuap secara direct ya, secara langsung. Jadi anda bagi sekali sehari ya. Kalau kucing tu biasanya dia kalau macam tu dia sakit, dia akan kuat lelah ya. Anda bagi pun dia akan menunjukkan tanda-tanda dia akan sakit ya, dia akan monyok. Tapi anda teruskan ya, dia akan menunjukkan tanda dia tak lalu makan apa semua ya. Tapi anda teruskan bagi ya daripada air pohon semalu tersebut sekali sehari ya, supaya kita untuk mengelakkan dia punya keradangan ya, dan membunuh cacing ke parasit ya. Kalau sebab dia sakit tu disebabkan oleh parasit ya. Jadi mula-mula step pertama ni anda beri daripada air pohon semalu ya. Okey. Jadi anda bagi tu dalam 2-3 hari apabila anda nak bagi tu. Kalau anda biasanya kalau dia yang dia tidak teruk, dia akan sembuh lah ya, dia akan semakin baik ya. Tapi kalau kucing yang teruk sakitnya ini, contohnya dia sakit dalam paru-paru, dia terjejas teruk sebab dia punya sesama virus dalam paru-paru dia. Jadi dia tak akan nampak dia tak akan nampak perubahan ya. Dia tidak akan nampak perubahan ya, walaupun anda bagi ya suap setiap hari daripada pohon semalu tersebut ya. Jadi apabila sudah dalam 2-3 hari anda tak nampak perubahan tersebut, keduanya anda boleh tahulah dia sebab dia bukan sebab kecacingan ya. Dia bukan sebab parasit kecacingan ya. Jadi anda tahu apabila anda apply step pertama ni, anda tahu ya. Jadi anda boleh tahu dia sebab penyakit virus, yang biasanya virus ni dia akan berada di paru-paru kucing ya, yang menyebabkan selesema dan batuk ya. Jadi itu juga anda boleh tahu apabila anda dah bagi air pohon semalu tu dia masih sakit ya. Itu bermakna dia paru-paru dia teruk lah ya. Jadi selepas daripada 2-3 hari itu anda tak nampak perubahan dengan anda bagi air pohon semalu tu, dia dalam mod bertahan ya. Dia tak meningkat, kesihatan dia tidak meningkat, tapi dia bertahan ya kalau anda bagi ya. Kalau anda tak bagi langsung memang dia lagi teruk lah ya, tapi dalam masa ni anda bagi tu jadi step pertama ya, lepas anda bagi air pohon rembusan pohon semalu tersebut, anda bagi dalam 3 hari. Okey, dia masih
dia masih bertahan, dia tidak lebih teruk, tapi dia masih lagi menunjukkan tanda-tanda tersengguk-sengguk ya. Tersengguk-sengguk tu macam dia leher dia dia punya tekak tu macam sakit lah ya, sebab virus ya. Dia masih tak menunjukkan ni, tapi anda perlu beri, sebab pohon semalu tu dapat meredakan keradangan daripada dia punya tekak lah ya. Selepas daripada 3 hari, anda beri pula air rembusan daripada rumput mata lalat ya. Yang ini secara khusus untuk membunuh virus ya. Membunuh virus. Yang sebelumnya kita nak tahu dia sebab cacing ke parasit ya. Dan lepas kita bagi tu memang cacing parasit mati semua ya. Jadi kita untuk sahkan dia punya sebab virus. Jadi lepas tu kita tahu dia dapat virus, dalam 3 hari kita bagi air rebusan pohon semalu tersebut. Kita pun pula bagi rumput mata lalat, air rebusan rumput mata lalat kita bagilah ya. Dan beserta juga contohnya kita bagi air rebusan pohon semalu, petangnya kita bagi air rebusan rumput mata lalat ya. Kita mula ya, lepas daripada 3 hari ya. Selepas daripada 3 hari kita beri air rebusan pohon semalu ya. Dan itu pun kita macam tu kita ulang dalam 2-3 hari ya. Kita akan tengok kucing kita tujuannya rumput mata lalat ni kita nak bunuh kuman-kuman virus apa semua ya. Kita pun buat macam dalam 2-3 hari ya. Dan kalau kucing yang teruk sangat, memang kita nampak macam tak ada perubahan lah ya. Dia punya tekak masih sakit apa semua ya, tapi dia akan menunjukkan perubahan macam dia akan lalu sikit ya. Kalau dia tak nak makan sebelum ni, dia macam ada lalu sikit nak makan apa semuanya, dia akan menunjukkan perubahan macam itulah ya. Tapi secara umumnya dia masih lagi dalam sakit lah ya. Jadi inilah kalau kucing yang sakit sangat ni, kalau yang dia sakit yang terjejas paru-paru ya. Kalau terjejas paru-paru pun, kalau dia punya paru-paru terjejas, walaupun kuman mati apa semua, kita hentikan dia punya keradangan pun sebab paru-paru dia terjejas ya. Sel-sel paru-paru dia mungkin rosak ke macam mana ya. Yang ini pula step ketiga yang penting ya, supaya kita dapat memberi ubat yang dapat membaiki dia punya sel-sel paru-paru ya, supaya dia dapat sembuh ya. Paru-paru dia punya sel dapat bertumbuh balik lah ya. Yang rosak tu dia dapat digantikan dengan sel-sel baru ya. Jadi yang ketiga ini, selepas anda 2-3 hari pada air rebusan pohon semalu, lepas tu anda sambung dengan rumput mata lalat ya. Kemudian dalam 2-3 hari lepas tu, kalau dia tak elok lah ya, kalau yang kucing teruk sangat ya, jadi 2-3 hari lepas tu anda bagi pula air bukan air rebusan, air ni yang saya ada kongsikan dalam video sebelumnya, iaitu pohon dukung anak ya, yang ubat batu karang kucing ya. Saya ada tulis tajuk tu ubat batu karang kucing, tapi dia pelbagai guna ya, Jadi di sini anda perlu buat macam tu juga, anda perlu buat paste ya. Dia bukan direbus, anda perlu buat paste ya. Campur air sedikit, anda buat paste guna batu lesung lah ya. Anda tumbuk, tapi anda perlu cuci dahulu lah batu lesung tersebut supaya bersih daripada bau bawang apa semua, sebab bau bawang ni dia bahaya kepada kucing ya. Jadi anda boleh bersihkan bersih guna sabun ke, campur kucur ke makan ke sikit, supaya dia bersih daripada bau bawang apa semua tu ya. Dan lepas tu anda buatlah ya, anda tumbuk-tumbuk, anda campur air sikit, guna pohon dukung anak ya. Biasanya pohon ni dia mudah tumbuh di kawasan semak, di tepi-tepi rumah, di celah-celah batu biasa adalah ya benda ni, celah-celah simen ya. Tapi benda ni tidaklah banyak sangat ya, dia macam mana, dia tidaklah meluas sangat, dia tidaklah mudah didapati sangat, tapi dia agak mudah juga untuk didapati ya. Kalau di kawasan rumah anda tu ada semak-semak macam mana ya, anda boleh carilah ya. Kalau tak ada di sekitar kawasan rumah anda, di kawasan rumah orang lain mesti ada ya, anda boleh carilah ya.
Lepas anda buat tu, anda suap kepada kucing anda pagi sekali, petang sekali. Ataupun kalau anda buat benda tu bukan pagi sekali, tengah hari sekali ya. Sebab benda ni dia tak tahan lama ya. Jadi kalau anda buat pagi tu, anda boleh suap pagi, tengah hari anda boleh suap ya, 2 kali ya. Paste tu ya, anda punya air, dia punya air itulah anda campur air sikit ya, bukan buat paste, silap pula saya ya, bukan buat paste, buat macam campur air sikit lah ya, macam air saya ada kongsikan dalam video sebelumnya, nanti saya letak link dekat bawah ya. Jadi anda campur tu, campur pula anda buat tu, anda suap kepada kucing 2 kali sehari ya. Sebab benda ni tak tahan lama ya. Jadi kalau anda buat pagi tu, anda suap pagi, anda boleh suap tengah hari ya. Lepas tu kalau nak suap petang ni, rasa dah tak elok lah ya. Tapi cukuplah anda buat 2 kali sehari, pagi petang ataupun tengah hari petang ya, 2 kali sehari. Yang esok pula anda, kalau anda nak suap, anda pergi buat yang baru ya, anda pergi cari pohon yang baru ya. Jadi anda suap benda ni, selepas daripada tu anda suaplah pula ubat ni lah ya, pohon dukung anak ni anda suap ya, 2 kali sehari. InsyaAllah pohon ini akan merangsang penghasilan sel-sel baru pada paru-paru kucing ya. Kalau dia biasanya paru-paru kucing lah masalah virus ya, menyebabkan dia sel semua batuk, dia hidung berair, hidung keluar ingus, keluar macam-macam lah ya. Jadi anda bagi batu, insyaAllah lama-lama anda bagi tu, anda selang-seli dengan rumput mata lalat juga sekali, dengan air pohon semalu, insyaAllah dia akan sembuh ya. Walaupun lama, mungkin lama masa ambil lah, mungkin seminggu ya, anda perlu hari-hari macam tu ya. Dia lambat sikit lah, pasal sebab kalau untuk kucingnya kadang-kadang dia sakit kuat ya, lambat sikit. Tapi insyaAllah kalau anda buat macam ni, kucing akan sembuh ya. Jadi panjang pula video ni, tapi saya nak sebut tu lah ya. Jadi saya minta maaf lah pasal panjang video ni ya. Jadi pada yang tak faham, mungkin ada yang tak faham tu boleh tanya di ruangan komen ya, nanti saya akan balas lah ya. Kalau ni ya, panjang pula video ni, 17 minit ni ya Allah, 17 minit ni mesti aduh ya. Tapi tak apalah ya, saya nak cakap apa lagi ya, saya dah cakap dah rasanya. Mungkin anda pening, anda boleh tanya dekat bawah lah ya. Saya pun macam tu sajalah ya. Kita jumpa dalam video yang seterusnya.